Okay, first kita kena pukul mentega dan gula. Mentega 250 gram dan gula 150 gram. Sekarang kita masukkan ovalet satu sudu. Okey, kita masukkan telur 5 biji dan pukul bersama ovalet tadi. Okey, selepas pukul bahan-bahan tadi, sekarang kita masukkan esen vanila satu sudu kecil. Sekarang kita masukkan tepung naik sendiri 200 gram. Okay, kita pukul bahan-bahan ni sehingga kembang dan bertukar warna. Ia akan menjadi creamy. Okay, sekarang kita masukkan satu sudu besar minyak masak. Okay, minyak masak ni kita masukkan supaya kek kita lembap dan moist. Sekarang kita masukkan serbuk Milo 2 sudu. Kalau nak masukkan serbuk koko pun boleh. Akhir sekali saya masukkan coklat chip. Okey, almond ni saya letak untuk hiasan saja. Kalau nak letak boleh, tak letak pun boleh ya. Okey, selepas bakar pada suhu 180 darjah Celsius selama 45 minit, kek kita dah siap. Anda pun boleh cuba di rumah ya. Memang sangat ringkas, mudah dan pasti jadinya.